Sebab, sebab saya tengah update awak punya awak punya nama nota-nota yang update paling terkini lah eh. Sebab saya punya target bagus juga target ni, Alhamdulillah. Kalau beri masa saya 2 minggu ya, saya minta kerjasama 2 minggu. Tapi untuk sepanjang 2 minggu ni saya akan masukkan dalam WhatsApp group. Okay, don't worry lah. Okey, saya boleh boleh. Sebab saya ialah saya hasrat saya nak ada yang kalau ada buku tu lengkaplah dengan soalan perisaan tu, soalan perisaan dengan jawapan saya dia. Okey. Oh, okey. Alright, saya. Dan yang sebab apa? Mungkin saya nak suruh satu Malaysia lah tengok untuk UTM punya. Gunakan buku saya. Okey, itu asat saya yang betul. So, selepas ini kalau ada masalah awak just okey. Pandai tadi siapa jawab tadi? Masuk. Macam itulah cara dia awak on atau off balik lah. Okay, awak on and then awak off balik. Kalau awak nak cakap, bila saya tanya tu awak kena jawab. Sebab ni saya saya dah tak boleh tengok muka awak lagi ni. Bila saya mengajar terus saya mengajar lah. Kalau ada masalah ni, kalau awak yang saya katakan tadi, kalau mungkin saya tak tak dengar awak punya ketuk pintu admit eh. So kalau saya tak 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 saya tak balas admit tu, maksudnya saya saya tengok screen saya slide tau. Saya tak tengok admit tu. Sebab admit tu nanti dia awak datang lambat lagi sekarang tak perasan awak awak nak awak ketuk ketuk, ketuk pintu atau admit eh. Jadi awak masuk awak cakaplah awak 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 ingat eh dalam WhatsApp group tu Cik Hod sila sila admit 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 benarkan masuk ah. Ha. Maksudnya kalau awak tu awak menunggu kan kan awak nak join kelas kan tapi awak menunggu tak masuk-masuk kelas tu, maksudnya saya belum admit lagi. Sebab saya tak nampak tu. Sebab saya tengah ngajar kan. Ha, bila tengah ngajar tapi saya akan admit lah kalau awak beritahu. Sebab dalam saya akan tengok WhatsApp group saya ya. So agak bukannya saya nak kata susah eh yang online ni. Ibarat macam dekat kelas kan. Pun susah cikgu nak handle. Yang ini Alhamdulillah awak berada kat rumah. Dan awak free lah. Terima kasih sangat lah sebab apa awak boleh ni. Cuma harap awak ready nanti dalam kelas saya. Nanti saya kalau saya buat arahan sila guna webcam masing-masing. So awak pakailah tudung ke apa yang yang lelaki lah, yang perempuan lah untuk awak tengok saya live webcam tu ya. Yeah. So jadi tak boleh sangat. Nantilah kalau situ. So kalau yang kurang-kurangnya awak sebagai hiburan saya, saya tengok gambar pun nampak kalau jauh-jauh tak nampak yang macam Luqman Nur Hakim ni tak nampak. Saiful Anam tak nampak eh gambar. Okey. Cuba tukar profil awak. Okey, saya baik dah. Saya tukar. Okey. Okey, saya saya dah record. Okey, kita mulakan kelas lah. Awak just
Okey, sebelah kiri dan sebelah kanan tu awak nampak. Nampak. Okey. Bagus. So kita ada Nampak dah. saya. So kita dah mula recording, analyzing and business transactions eh. Ni dah mula lah, dah mula susah. Record and analyze. Analisa lah. Apa maksud analisa ni? Kalau contoh awak ada kawan, awak analisa kawan awak tu, baik ke? Eh? Jujur ke? Eh? Analisa tu susah tau. Perkara yang susah. Okey. Contoh eh. Kawan awak tu tahap kejujuran awak, kejujuran. Satu hingga sepuluh. Ha, awak dah risau dia. Sepuluh ni sangat baik lah, sangat jujur lah. Satu penipu. Ah, kawan awak tu, awak ada kawan? Awak boleh analyse dia sebagai kejujuran dia apa? Satunya sepuluh, berapa? Berapa? Seorang jawab. Hello. Lima. Ha? Lima. Lima. Lima kan enam gitu. Ah, agak susah. Ah, susah kan? Okey. Ini yang susah. Maksudnya, kita nak tengok account ini. Kalau awak nak account, kita boleh bahagikan kepada lima lah. Aset. Awak tulis boleh tak? Aset. Boleh saya. Liability. Equity. Dan kadang-kadang disebut sebagai capital. Revenue. Ni lima. Expenses. Ni lima elemen yang utama eh. Elemen ataupun type. Ingat eh? Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey. Kita ada jenis-jenis aset. So kita ada motosikal, ada van, ada basik apa nama lori. Dan kita ada TV, mesin basuh, okey. Yang ini dinamakan apa-apa? Motosikal van lori dinamakan apa ni? Kalau kalau dia nama account ni apa nama account? Ha, ni nama account.
Otomotif. Kenderaan. Ha? Otomotif ke kenderaan ke? Ah, otomatik tu lah. Tak betul. Kenderaan. Eh? So, ni nama apa? Ini nama akaun. Eh? Nama akaun. Kenderaan. Jadi, kalau awak beli motosikal, akaun dia kenderaan. Awak di situ apa? Vehicle. Eh? TV mesin masuk ialah apa? Awak rasa apa ni? Nama akaun dia. Awak tak boleh awak tak boleh tulis yang ini eh, awak tak boleh tulis akaun motosikal, akaun van, tak boleh eh. Awak masukkan nama akaun kenderaan. Yang ini apa ni? TV tu. Peralatan elektronik. Ah, pandai. Peralatan ataupun equipment eh. So ini dinamakan ini nama akaun. Tetapi yang ini adalah apa? Adalah elemen dia termasuk dalam aset. Ha, yang semua ni ia adalah apa? Adalah aset. Elemen aset. Tapi yang penting dua-dua ni eh, nama akaun satu elemen satu nama akaun. So saya tanya elemen ada berapa? Lima. Sebutkan salah satunya. Liability, asset, revenue. Ah, mana mana. Okay, good. Yang ni awak kena hadam ni. Hafal 5 elemen. Saya sebut nama ya. Muhammad Nur Haikal ada? Ya, saya. Nama nama lain selain elemen apa tadi? Accounting elemen ataupun accounting apa tadi? Ataupun nama lain selain elemen, nama dia apa? Type eh? Accounting type. Accounting type eh? TY type. Sebab tu awak kena tulis boleh tak? Tu saya saya dah ni. Saya dah apa? Dah buktikan bila awak tak tulis awak akan lose tau. Awak akan nanti dia tanya what is the five type of accounting. Ah, benda ni eh. Cikgu belajar elements eh. Okay. Contoh eh. Ahmad membeli kereta Proton
apakah nama akaun yang terlibat? Satu nombor Ahmad beli kereta Proton ni. Alicia Nazlin. Asset. Apakah nama akaun dia? Asset. Salah. Kenderaan. Kenderaan. Ini baru satu slide ni. Awak tak tulis eh. Alicia tulis tak? Tulis. Tapi tak jawab. Okey. Awak kena tulis apa yang saya ni. Ini tak ada dalam buku ni sebab tu awak kena kelas kan. Okey. Kalau awak faham tu senang lah. Dah faham eh? Alright. And then seterusnya ialah asset accounts, asset, asset pula terdiri kita ada apa? Kita ada element, kita ada apa? Asset, lagi apa? Liability, equity. Gitu. Aset boleh juga kita bahagikan kepada dua, iaitu apa? Fixed asset, FE, and current asset. Current asset ialah aset semasa. Nah, apa maksud aset ni? Ialah things of value owned. Buy a business because they bring future benefits to the business. Maksudnya aset tu ialah awak punya. Perniagaan punya. Harta perniagaan. Dan aset itu sebenarnya digunakan untuk manfaat. Untuk manfaat kepada perniagaan. Okey. Contohnya kalau awak bisnes restoran. Yang manfaat untuk restoran ialah apa? Kursi meja kan? Itulah aset. Tapi kalau restoran tu beli mesin jahit, dia tak banyak memberi manfaat. Itu bukannya aset. Dan kita boleh bahagikan kepada dua, iaitu fixed asset and current asset. Aset tetap dan apa? Aset semasa. Aset tetap. Yang ni. So aset apakah beza antara aset tetap dengan aset semasa, fixed asset dan current asset? Okey. Fixed asset ialah apa yang pertama ialah apa? Were not bought primarily to be sold. Bukan untuk dijual. Dijual. Itu fixed asset. Ingat dalam kepala awak. Kalau beli barang untuk dijual, bukan fixed asset. Ingat dalam kepala awak. Ini penting. Kalau macam kedai tayar, kedai perabot. Dia beli perabot untuk dijual, itu bukan fixed asset. Itu adalah current asset. Contoh, saya tanya, Daniel Arafat ada tak? Ada, sir.
Ha, dia nak rafat. Sekejap eh. Daniel Arafat, kedai tayar Daniel Arafat, nama kedai dia, kedai tayar Daniel Arafat membeli tayar. Kan aset tetap. Belum tanya soalan dia. Dia membeli tayar untuk dijual. So, pembelian tayar itu dianggap sebagai fixed asset, aset tetap ataupun tidak? Bukan aset tetap. Ah, bagus. Right. Mana eh? Yang kedua ialah to be used in the business, untuk digunakan. Okey, kalau contohnya dia beli kereta tayar tu, dia beli mesin tebu contohnya, itu bukan aset ya. Yang ketiga, digunakan for a long time, untuk jangka masa yang lah, jangka masa lama. Maksudnya kalau beli aset tu, dia boleh tahan lama lah eh. Lebih daripada setahun lah. Contohnya meja, kerusi, awak beli duduk, awak beli duduk saja dah, dah apa, patah. Ha, itu bukan fake aset eh. Contohnya kereta eh. Awak beli kereta tapi dia tak boleh jalan eh. Dia tak boleh bergerak. Ha, itu bukan aset. Okey, contoh-contoh. Ini account eh. Yang ini contoh account dia ialah apa? Contoh dia. Ini awak kena hafal boleh tak? Ini awak kena hafal. Account dia ialah apa? Account land and building. Motor vehicle, machinery and equipment, M&E, features and fittings. Ada account ya? Ada account. Jangan pula nanti awak ada account ni, saya jumpa pula account namanya account peti sejuk. Ha, tak boleh. Account peti sejuk Andrews Maxwell. Akaun peti sejuk masuk dalam mana, Andrew Maxwell? Hello? Tak ada pula eh. Yuvana? Lain-lain, Profesor. Akaun peti sejuk? Current asset. Eh, macam mana pula current asset pula? Peralatan elektronik. Isu aset. Current. Akaun dia. Di bawah masuk dalam akaun apa? Akaun apa? Nama elektrik. Akaun elektrik. Salah semua. Inilah kan ada empat ni. Peralatan. Equipment. Machinery and equipment. Boleh? Dia, okay. Ha, dia masuk dalam akaun machine and equipment ataupun equipment lah. Awak tak boleh buat akaun peti sejuk, akaun apa nama. Mesti banyak akaun awak eh. Rice cooker. Banyak sangat akaun. Okay. So yang fitting tu. Ha? Fitting yang last kali tu. Lepas machinery dengan equipment tu. Features and fittings. Itu dah perabot eh. Features and fittings. Ah, bagus eh. Okey, bagus. Jadi saya
saya ni sekejap saya tunjukkan contoh-contoh feature nanti, tapi ada lepas ni contoh kita lihat dulu. Saya tunjukkan features and fitting. Oh my god, sorry, features and fitting. Awak boleh tengok kat Google gambar-gambar yang ada dalam dalam kategori apa? Features and fitting. Ya, ya, ya. Ah, ya. Inilah perabot yang boleh dipasang lah. Perabot biasanya perabot ya. Yang maksudnya dia boleh dipasang. Perabot lah, perabot yang mudah pasang dan sebagainya. Okey. Apa nak tanya ni? Bagus je awak tanya, features and fitting ialah perabot. Sir, boleh gunakan sama? Tanya cepat, seorang. Kalau regular customer, dia kira macam mana ya? Regular customer, itu belum masuk lagi. Itu ialah pelanggan. Nanti kita masuklah. Debtors lah, debtors. Fixed asset bukan customer. Awak sekarang ni awak fokus pada fixed asset. Fixed asset maksudnya yang dia tahan lama lah. Dia bukan orang, dia bukan orang. Customer tu orang kan. Itulah kat fixed asset maksudnya yang keras. Yang keras. Sir. Ya. MV tu apa sir? Motor vehicle. Alright. Ada nota. Thank you, sir. Ada nota tu. So, awak tengok sebelah kiri dan sebelah kanan awak. Sebelah kanan tu saya ringkaskan dia untuk menerangkan nota ni. Yang awak tanya tadi, current asset. Current asset adalah asset juga. Current assets are assets that are likely to change in the short term. Short term. Dia berubah. Berubah. Dia berlawanan dengan fixed asset je lah senang kan? Dia berlawanan lah bagus. Berubah, mudah cair. Untuk dijual? Yes. And certainly within 12 months of the balance sheet. Maksudnya kurang daripada setahun. So asset harta kita ya, harta kita. Cuma kadang-kadang pelajar keliru eh. Yang awak tanya tadi bagus eh, customer tu. Customer, customer ialah yang awak cakap tadi bagus eh. Current asset contohnya ialah customer. Customer tu current asset. Nama lain bagi customer ialah apa? Saya terpaksa dulukan ni lah. Letter. Ini awak hafal boleh tak?
Awak cakap boleh-boleh, sudah je. Tiap-tiap kali saya customer sama dengan debtor ataupun nama lain ni lah, account receivable. So sekarang ini saya ajar awak ialah current asset, okay? So current asset maksudnya awak fokus pada awak, iaitu ia ada awak punya. So customer awak, pelanggan awak ialah apa? Pelanggan awak adalah apa? Nama pelanggan ialah debtor. Debtor. Ah, bagus. Awak apa dia? Dan customer juga boleh dikenali sebagai account receivable. Nanti awak saya terangkan dulu maksudnya belum terima ya. Ha, ni nama account eh. Belum terima. Apa maksud belum terima? Boleh terima, belum terima pun sama lah. Boleh terima. Awak, awak ingat eh. Awak jual barang kepada pelanggan, customer ya. Secara apa? Secara hutang. Ha, contoh sekali awak fikir. Saya beri satu nama lah ya. Saiful Anam ni. Saiful Anam awak pelanggan awak. Saiful Anam adalah pelanggan awak. Awak jual barang kepada Saiful Anam. Tapi Saiful Anam ni dah terima barang, laptop contohnya, tapi dia belum bayar. Saiful Anam itu dianggap sebagai siapa? Customer kan? Dan dia dia berhutang kan? So dia adalah Sifatnya ialah current asset. Yang awak tanya tadi, customer adalah current asset. Sifatnya tak berubah tau. Awak tahu tak sifat ni? Contoh yang awak minum air teh kan, teh tarik, sifat dia pepejal ke cecair? Air teh cecair. Dia tidak akan berubah. Sifat dia yang awak minum tu, sifat dia memang cecair. Ha, itu. Itu sifat dia. Macam juga customer ingat-ingat sampai mati ni. Dan biasa pelanggan keliru, memang kelirulah bila mana pelanggan. So tiga nama ni, empat eh. Customer, debtor, account receivable, account belum terima ni. Inilah maksud yang sama eh. Ia adalah membawa maksud yang sama. Macam harimau, nama lain bagi harimau ialah apa? Tiger. Tiger bagus. Lagi? Big cat kan? Big cat eh? Eh, betul? Ya, yeah, betul. Maksudnya walaupun awak sebut big cat, ia adalah tiger sebenarnya. Ah, itu yang saya maksudkan. So orang tulis, debtor ni awak kalau boleh tulis kat buku kecil awak ni. Buku kecil eh. Bukan slot kecil, buku kecil awak tu awak tulis. Yang ini memang saya nyampah nak ajar selalu ni. Dan bila saya ajar makin lama makin mudah nak faham. Alah mai, dia saja test saya eh. Buat saya pening kepala. Okey. Yang ini awak kena hafal, Melayu ini awak kena hafal. Account receivable ialah debtor. Boleh? Dan ia adalah current asset. Walaupun dihutang, eh macam mana pula hutang asset pula? Ingat dalam kepala awak eh. Muhammad Mukris ada tak? Mukris. Ada. Mungkin saya nak tanya. Ha. Awak ada pelanggan
Nama pelanggan tu ialah Alicia. Dia berhutangkan awak. Alicia itu dianggap sebagai current asset ke current liability? Current asset. Ah, pandai. Okay, very good. Okay. Walaupun dia berhutangkan awak, nama hutang itu bukan membawa maksud liability, ya. Dia bermaksud awak akan terima duit. Awak di situ, eh. Awak akan terima duit daripada siapa nanti? Alicia. Bila mana Alicia dah tak ada masalah duit contohnya, hari ini, esok dia dapat apa? Dapat duit contohnya esok, dia bayar kat awak. Awak dapat duit. Nah, sekarang awak tak dapat. Hari ini awak tak dapat duit daripada dia. Mungkin besok dapat. So, awak belum terima duit daripada dia. Itu maksudnya belum terima je. Yang lain senang. Yang lain senang, amat senang. Yang susah ni saya tu. So, contoh. Contoh current asset. Contoh account dia ialah apa? Ini account dia. Ini account dia lah debtor. Lagi cash in hand. Maksudnya duit awak dalam tangan. Apa yang saya tulis ni awak tulis lah ya. Cash at bank. Duit awak dalam bank. Okey, saya tanya Alicia Putra. Ada Alicia Putra? Muhammad Daniel bin Abdullah. Ni semua dah. Dari mana semua ni, eh? Okey. Cash in hand maksudnya apa? Duit awak dalam tangan. Ataupun duit awak dalam apa? Wallet. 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 Dalam purse. Dalam bantal. Dalam peti peti beku contohnya. Peti duit. Peti ais. Peti ais. Simpan peti ais. Satu lagi cash at bank, duit awak dalam bank. Dia bezakan duit cash ni kepada dua, ya. Cash at bank, kenapa dikeluarkan cash bank? Sebab cash bank lebih detail lah. Dia rekod semua ada. Yang ini pun disebut sebagai account, ini disebut sebagai account bank. Kadang-kadang disebut sebagai bank. Dan yang ini disebut sebagai cash in hand ataupun cash. Kalau duit dalam safe, contoh macam orang buat bisnes kan, dia ada simpan separuh dalam bank, lebih sikit dalam safe apa tu kan. Itu kira dekat hand ke apa? Okay. Baguslah awak. Sebenarnya awak dah menjawab. Duit itu satu dalam cash in hand, satu dalam cash at bank. So dua-dua tu kena rekodkan sebagai duit dalam tangan, satu lagi duit dalam bank. Jadi yang cara rekod dia nanti adalah dia pindahkan, jadi akan kredit ke debit itu, eh. So dua-dua tu kena bezakan, ya, duit awak dalam tangan dan duit awak dalam bank. Okey. Dan kita ada lagi inventory. Inventory ataupun apa? Stok. Stok. Pandai. Inventory ni ialah stok. Bekalan. Dalam bahasa lain pun bekalan. And then bahan mentah. Stok. Ni bahasa tak sama lah ni maksudnya. Alright. Ini sama. Ini cuma term yang berbeza. Ada yang daripada US lah, daripada UK, ya. Ada sebut inventory, ada stock.
Okey, sekejap. Ini bagusnya awak jangan kecoh-kecoh lah saya eh. Saya kalau kecoh-kecoh, saya pun hilang mood. Ni inventory. Gambar, nampak gambar kan? Nampak? Nampak. Ni nampak saya. Dalam kilang lah. Dalam kedai yang tak belum terjual lagi ya. Yang belum siap. Macam-macam inventory ikut kedai lah. Okay. Macam tepung nak buat bahan, tepung tu nak buat curry puff contohnya. So itu pun inventory. Banyak jenis-jenis inventory ni. Ia adalah apa? Current asset. Ha, ingat eh? Awak jangan terlupa. Dah banyak account ini. Yang paling asas nanti saya akan beri soalan. Google Form lah, insyaAllah, insyaAllah, insyaAllah. Untuk awak kelaskan ya. Banyak soalan tu. Banyak betul lah. Saya cuba buat Google Form, awak aja tik tik je. Yeah. Dan satu lagi, prepaid expenses. Maksudnya apa maksud prepaid? Awak bayar dahulu ya. Macam mana top up? Bayar dulu kan? Bayar dahulu, advance. Ini pun maksud yang samalah. Segala belanja yang awak bayar dahulu. Senang top up je lah ya. Top up itu ialah dikelaskan sebagai current asset. Awak ada top up kan? Tadi ada pelajar yang dia dah top up RM45. Ya? Yeah? Top up yang awak bayar RM45 itu awak dianggap sebagai current asset. Awak punya current asset. So, lepas ini, slowly, I will teach you full English, alright? So, hari ini ataupun the first, second and third lectures, I will use BM, 90% is BM. And after that, is everything is you can easily understand in English, alright? Nanti kalau awak, saya tanya penghutang awak tak tahu, tapi kalau debtors awak tahu. Saya terlupa tadi, account receivable tadilah penghutang eh, yang tadi ni. Dalam so, dah kan, betul tak? Betul tak buktinya? After first and second class, then you can easily understand more in English rather than bahasa Melayu. Alright. Because of I use English. So bear in mind, if you thinking in English, alright, then it more it easy you to read and understand of the subject. Okay, alright. Awak kena berfikir, awak kena selalukan. Sebab banyak buku dalam bahasa Inggeris. Dan terbuktilah, saya lepas alhamdulillah. Saya harapkan, suai susah tau saya lepas. Saya terpaksa mengkaji sendiri budak ni dah boleh ke tidak ya. Walaupun seorang saya kejar tau, saya kejar. Dan dia dapat B kat ya. Sebab dia langsung, orang kata, terpinggir lah ya. Dia nak tanya dalam kelas pun segan. Sebab mungkin dia ada miss kelas lah. Jadi tu saya sarankan yang pelajar-pelajar
supaya mencari peluang lah, kalau top up habis ke, carilah, tanya dengan ayah awak, tanya dengan saudara sepupu awak ya, macam mana nak selesaikan masalah ni. Mungkin awak boleh tumpang rumah dia, tumpang rumah kawan, ya, belajar sama-sama kan? So untuk belajar, insyaAllah, okay, selesaikan. Kalau tidak, awak kalau tak belajar ni, awak jangan membaca, awak tidak akan dapat apa yang sekarang ni. Baca buku kau, walaupun penulis yang terbaik pun, dia tak akan ada two way, maksudnya dua hala punya ni lah. Dan sekarang ada dua hala. Jadi bagus awak punya ni, bagus, sangat bagus, awak respon yang sangat bagus. Ni. Ni nanti dulu, okey. Ni. Tentukan. Yang ni saya nak ni je lah. Besarkan, okey. Tentukan ada berapa gambar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ni. Adakah ia fixed asset ataupun current asset? Current asset. Tak ada, awak boleh tak awak jangan jawab dulu, awak tulis dalam kertas. Awak tulis contohnya, contohnya saya tulis sebagai mesin ni sama dengan fixed asset contohnya. Itulah. Macam ni pun sama. Cash sama dengan apa? Buat sekarang. Dalam kertas boleh tak? Jangan jawab dulu. Awak buat dalam masing-masing. Saya beri tempoh dalam 5 minit lah kot. 2 minit ke 3 minit. DM WhatsApp ke apa? Gambar dia. Sekejap. Sekejap eh. Awak tulis dalam kertas masing-masing. Hello, salam. Itulah semua sekali. Kau semua sekali. Apa lagi? Duit rumah kau tu. Apa lagi keluar? Sini tiga. Semua sekali. Tapi kau memanglah. Lepas tu kau kena ni belanja aku. Allah terlepas. kat mana pergi? Ben? Ha? Hijau aku, sampai 2 teh ais. Eh, dia tengok dengan si bot ke? Si bot tak ada. Aku sebab tengah ni habis. Dah siap ya? Okey. Saya soal seorang. Okey.
Yuvana. Yuvana. Ada? Ya, sir. Ha, jawab semualah. Semua sekali awak borong. Sir. Ha, tengok. Ha, cepat. Jawapan dia cepat. Yang cash tu fixed asset. Eh, salah. Ah, cepat noh lah awak. Awak cepat nak balik je. Teruk noh lah awak. Cash apa? Current asset. Current? Awak tak dengar kuliah saya ni. Then next. Office supplies. Fixed asset. Office supply, current asset. Current eh? Awak yang sebut fixed, awak sebut fixed eh? Fixed. Then, account receivable? Fixed asset. Salah. Current asset itu ialah tadilah. Customer tadi. Stock supply, current asset. Pandai. Equipment, current asset. Eh, salah. Equipment apa? Oh, fixed asset. Fixed asset. Land. Land, fixed asset. Buildings. Fixed asset. Okay, saya nak tanya yang lain. Betul tidak awak? Jangan awak nipu ya. Daripada apa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Berapa banyak awak dapat? Hello. 6. 6, okay. Okay, dulu lah. Okay, right. Go. So, kena faham lah ya. Fixed asset ialah... fixed asset ni bukan orang eh. Account receivable ni orang. Ni orang eh. Ataupun pelanggan eh. Office supply ni sebab dia tak... Alah, macam pen, pensel... Kan? Dia tak lebih daripada setahun tu. Pergi pemadam. Ha. Pemadam berapa lama? Tak lama saya. Tak kurang setahun. Kenapa? Kenapa? Tak lama sebab kita gunakan juga kan. Kita gunakan dia. Sebab dia makin lama makin sikit saja. Makin sikit. Betul. Kadang-kadang hilang kan? Eh? Ya, yeah, betul je. Siapa ambil pen semua? Ke awak yang ambil pen orang? Ah, tak ada. Okey. Dan seterusnya ialah liabilities. So kita ada setengah jam lagi. Kita cuba habiskan cepat ya. Liabilities ialah tanggungan. Okey. So kita ada current liabilities and long term liability. Current liability maksudnya awak berhutang. Perniagaan berhutang. Awak berhutang lah eh. Berhutang. Bukan orang hutang dengan awak. Awak berhutang dengan orang lain. Orang lain eh. Awak berhutang. Perniagaan yang berhutang. So, boleh ulang balik ke? Liability maksudnya apa? Tanggungan. Awak berhutang ah. Senang-senang cerita. Perniagaan berhutang je. Berhutang dengan pihak luar. Macam awak hutang, sekarang awak hutang dengan siapa? PTTN. Itu ialah awak punya liability, okey? Awak kena ingat tu. Yang tadi orang hutang dengan awak, customer hutang dengan awak. Sekarang ni awak berhutang tau dengan pihak luar, pihak lain. Tak kira lah. Awak berhutang, awak kena bayar. Ini kena bayar ni. Kena bayar dalam tempoh kurang daripada setahun. Yang ni awak kena bayar lebih daripada tempoh dia lebih daripada setahun. Tempoh. Perlu bayar.
Sekarang ini mungkin awak ada hutang dengan college, itu namakan current liabilities, kena bayar dalam tempoh setahun. Dan long term liabilities ialah dengan PTPTN. Itu ialah awak hutang lebih, kena bayar dalam tempoh lebih pada setahun. So current liabilities awak hutang yang kurang daripada apa? Kurang daripada setahun. Long term liability lah, awak kena bayar lebih daripada setahun. Yang ni semua ialah long term item that have been to paid, have to be paid. Awak kena bayar. Have to be paid. Awak kena bayar. More than a year. Ini apa? Within. Within maksudnya kurang daripada apa? Kurang dari setahun. Kurang daripada setahun. Ni more than a year. Have to be paid ni, awak kena hafal betul. Awak kena bayar. Liabilities ni, Sayyidah Nafisah, ada tak? Sayyidah? Yes, sir. Okay, Sayyidah. Liabilities ni, apa awak faham? Kita berhutang. Pandai, itu je. Kita berhutang dengan pihak luar, ya. So kalau kita nak bezakan antara current dengan long term, tadi ialah apa? Current dengan fixed, tapi sekarang ni disebut sebagai bukan fixed liability, ya. Disebut sebagai long term. Long term liability. So awak kena bayar dalam tempoh yang lebih. Dan yang ini yang kita sebut sebagai bank overdraft. Apa maksud bank overdraft? Kita terlebih keluar duit lah, pinjaman. Bank overdraft maksud pinjaman bank lah. Duit awak 100, awak keluar. Duit awak sekarang 100, tapi awak keluar, boleh dibelakang 300. Macam kredit card lah, ya. Itu overdraft. So perbezaan itu dinamakan overdraft dan ia pinjaman. Dan creditors, apa maksud creditors? Dia saya ni, creditors maksudnya creditors. Yang inilah sama dengan account payable. Ini nama lain lah. Nama lain tapi sama je. Ataupun kita punya pembekal. Atau punya kita punya pembekal dalam bahasa Inggeris dia ialah supplier. Okay. Okay. Ada yang hafal. Yang ni melibatkan kita apa? Kita beli. Pandai. Kita beli dengan apa? Kita beli dengan ataupun belilah apa? Purchase, Yang tadi lah account receivable kita jual, tapi yang kita beli dengan pembekal. Bila kita beli pembekal, contoh Adisha Putra. Adisha Putra dia. Contohnya awak semua ni Yuvarana, Akhil dan sebagainya, awak beli dengan Adisha Putra. Beli barang,
awak beli barang. So Adisha Putra itu awak beli secara hutang. So awak berhutang dengan Adisha Putra. Itu dianggap sebagai apa? Current. Ah yes, ia dianggap sebagai current liabilities. Adisha Putra itu, Adisha Putra itu ialah current liability ataupun creditor. Okey. Ha, cuma yang ni awak kena salin, ni awak kena faham sikit. Ada salin boleh tak? Ini kaitan lah. Nanti yang return inward tu nanti dulu. Yang ni return inward tu nanti dulu lah sebab apa? Ah, yang ni. So, awak salin dulu nanti saya terangkan boleh tak? Dia kaitan ni. Dah salin belum? Dah sir. Okey, yang ni awak awak guna otak awak 100%. Saya tak payah perlu ulang lagi awak. Ini not ni dalam formula lah. Kat mana buku tak ada. Sales maksudnya kita buat jualan. Ya.
same nama bagi sales adalah revenue ataupun turnover. Itu sama je lah. Sales, revenue, turnover adalah sama. Dan jualan itu kita kita jual kepada siapa? Client. Client ataupun pelanggan eh. Kita jual kepada pelanggan. Pelanggan itu kita namakan juga sebagai debtors. Debtors itu adalah apa? Current asset. Dan nama lain bagi debtors adalah account receivable. Itu je. Maksudnya, dia dah satu kumpulan lah. Kita jual. Jualan itu sale ataupun nama dia apa? Jualan. Jualan kepada siapa jualan? Jualan kepada pelanggan. Awak ingat eh? Kalau kepala awak. Awak jual kepada pelanggan. And then pelanggan itu kita dalam account nama dia ialah debtors. Kadang-kadang disebut account receivable. Dan dia kelas dia ialah type element ialah current asset. Okay. Ini account eh. Ini adalah account. Yang ini adalah apa? Element. Okay. Sementara yang purchase pula. Purchase ialah expenses ya. Dia adalah satu kategori elemen dia ialah expenses. Supplier, so kita beli dengan siapa? Kita beli dengan siapa? Kita beli dengan pembekal. Pembekal ataupun supplier. Pembekal itu dinamakan creditors ataupun account payable. Alright, itu saja. Ini tak ada dalam buku. Ini untuk awak kaitan dengan sales and purchases. Sales kita jual, purchases ialah kita beli. Ini pun sama. Dan last sekali ialah last equity ialah apa tadi? Equity ialah capital modal. Equity ialah modal awal eh. Modal awal. Maksudnya kalau awak nak mula berniaga, cerita dia macam ini eh. Sekarang ni awak tak ada berniaga, tak ada berniaga kan. Besok contohnya awak nak berniaga. Saya suruh awak berniaga, so saya beri modal. Itu dinamakan modal. Yang ada pada hari pertama tu. Pada hari pertama, hari pertama itu sebagai apa? Modal ataupun capital ataupun equity. Ini agak sukar sikit eh. Modal adalah capital. Modal awal eh. Dia tak banyak, akaun tak banyak. Dan seterusnya awak keluarkan duit daripada modal tersebut. Oh, sir. Ha. Modal yang hasil hari pertama kalau Yalah, kalau macam equity ialah modal pada hari pertama. Itulah modal. Hari pertama untuk memulakan perniagaan adalah modal, capital ataupun equity. Equity pun sama nama bagi capital. Samalah. Equity sama dengan capital. Dan seterusnya lepas ni saya akan beri ringkasan eh. Dan seterusnya awak keluarkan duit daripada modal tu, awak keluarkan untuk tujuan peribadi. Tujuan peribadi, contohnya awak keluarkan duit untuk awak enjoy, untuk tak ada kena-mengena dengan perniagaan. Itu dinamakan owner withdrawal. Ia akan mengurangkan equity. Yang ini dalam, yang inilah yang menambahkan equity, hasil, revenue,
Dan satu lagi, expenses mengurangkan apa? Mengurangkan equity. Saya bawa contoh ya. Ha, saya bawa contoh. So esok ialah berapa bulan esok? 4 eh? 5. Ha? 5. Esok 5 awak mulakan perniagaan. Awak ada RM 10,000. Tu modal lah. Nilai dia 10,000. Modal lah, equity. Itu more equity lah. Equity. Jadi saya akan ajar next class lah. Lepas tu awak ada asset. RM15,000. Aset 7,000 dan liability awak pinjam 3,000. Okey. So modal dalam bentuk aset dan awak hutang, ya. Nanti saya akan ajarlah aset sama dengan apa? Sorry. Liability tambah equity, ya. Asset sama dengan liability tambah equity. Formula dia lah. Nanti saya akan ajar ni. Okay. Asset RM13,000. Liability ialah RM3,000. Dan equity ialah apa? RM10,000. So, ada modal dan awak ada hutang RM3,000. Awak mulakan perniagaan dengan RM13,000. So equity tu. Lepas tu hari kedua, contoh hari kedua baru-baru dah berniaga kan, 6 hari bulan 2 ada pula apa, jualan ataupun sale. Sales ini akan meningkatkan apa? Sales akan meningkatkan apa? Equity. Dan satu lagi, expenses akan mengurangkan apa? Belanjalah. Belanja mengurangkan equity. Sale ataupun saya ringkas ni awak jangan pening-pening. Sales ialah revenue. So kita ada berapa elemen? Ada berapa, ingat tak? Ada 5, betul lah. 1 asset, liability, lagi apa? Equity. And then lepas tu hari kedua awak dah mula berniaga eh. Mula berniaga awak dapat jualan eh. Sebab jualan hasil awak meningkat 4. Dan bila awak keluarkan belanja, belanja ialah burn eh. Nanti saya akan terangkan next class. Belanja tu ialah apa? Burn. Hangus. Contoh bayar belanja. Macam tu awak belajar. Belanja hangus ialah belajar ialah apa? Makan awak, petrol, ya, yeah? Beli buku, contohnya. So, ni dari 5. Ini ialah terjadinya, yang ni ialah bisnes lah. Yang kita namakan bisnes entity. Okay?
Kalau contohnya awak keluarkan duit, withdrawal. Withdrawal untuk awak enjoy. Ini akan mengurangkan apa? Equity. Ha, yang ni awak faham yang ini. Yang ini awak faham tadi dulu. Awak faham. So saya ulang sekali lagi. Esok awak nak berniaga, awak belum mulakan berniaga, awak belum jual belilah. Dah awak letak barang semua. Esok ah. Pada esok apa 6 bulan eh? Itu awak kedudukan aset sama liability tambah equity ya. Ada situlah awak ada aset, ada modal, pun ada awak ada berhutang sikit. Lepas tu pada 7 hari bulan lusa contohnya awak dah mula berniaga, awak dah ada hasil revenue lah. Dan masa juga awak dah mula bayar petrol lah, bayar expenses. So itu mengurangkan equity. Jadi elemen-elemen ini itulah elemen. Tetapi kita ada yang kita namakan account eh. Apa contoh account, boleh tak sebutkan? Sorang-sorang sebutkan eh. Yang awak tahulah account ni contoh saya beri satu land and building. So sebelum kelas habis ni ada dah habis pun masa. Nanti saya akan beri apa Google buat soalan Google Chrome nak pastikan awak faham ke tidak ya. Sama ada dia ada aset dan sebagainya. Okey. Yang ini nanti rasa tu saja daripada saya. Yang ini saya akan bincang lagi ya, yang ini semua ni saya akan bincang next class.